الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك جعلناكم أمة امه وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبله التي كنت عليها الا لنعلم من يتبع الرسول الا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وان كانت لكبيره الا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع ايمانكم Inna Allah bin nasi la raufur rahim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Sadaqallah taala azim telah tadi bacaan al-Quran yang disampaikan oleh Syekh Abdul Karim Omar al Maki merupakan imam dan juga pegawai agama Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah di Shah al Alam. Dan selain daripada beliau, kita juga ada hari ini Saudara Hafiz Hamidun. Assalamualaikum Hafiz. Assalamualaikum Hafiz merupakan penasyid yang sering mencipta nama di negara kita dalam pelbagai aktiviti-aktiviti uh, yang dianjurkan di negara kita. Dan di sebelah beliau, datangkan khas dari Perak Dorizwan, iaitu saya bersama Tan Sri uh, Dr. Harusani Haji Zakaria. Assalamualaikum Tan Sri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beliau merupakan mufti negeri Perak, Norizwan. Dan mungkin ramai di antara kita bertanya, di manakah kami Al-Kuliah berada? Dan kita akan bersama dengan rakan setugas kita sebentar lagi. Dan sebelum itu, selamat menyaksikan bersama kami di rancangan Al-Kuliah TV3 dengan topik yang sangat indah untuk kita kupas, iaitu Jalan Kesedaran. Mau tahu di mana kita berada? Kita akan bersama dengan rakan setugas saya, Saudara Zainal Arifin Ismail. Silakan Zainal. Terima kasih rakan pelantara Haji Ahmad Nur Sulaiman dan Assalamualaikum penonton Akulah yang beriman. Hari ini sesungguhnya adalah hari yang sangat istimewa. Ada dua pantun yang saya telah sediakan. Dari Sri Pentas ke Putrajaya, singgah sebentar di Seri Perdana. Ajaran Rasul jadi pusaka, insya-Allah masuk ke syurga. Dari Kuantan ke Putrajaya, kini singgah di Seri Perdana. Orangnya segak lagi wibawa cuba teka siapa gerangannya. Sebenarnya, biasanya kita menerima tetamu Al-Kuliah Tetapi hari ini, al menjadi tetamu kepada orang yang tak asing lagi. Kalau kita lihat hari ini, beliau berpakaian baju Melayu dan kain pelikat. Persis seorang tuan rumah yang menerima tetamu. Tak lain dan tak bukan Perdana Menteri, Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Sepatah kata daripada tuan rumah kepada tetamu. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saya sebagai tuan rumah berasa amat terhormat dengan keputusan TV3 program al kuliah untuk mengadakan programnya buat pertama kalinya di sepedanya. sudah tentu bagi diri saya isteri saya ini satu program yang tentu sekali Uh, bermakna kerana saya tahu program Al-Kuliah ini mendapat sambutan yang cukup hangat uh, dan uh, topik yang dipilih pun pada uh, hari ini sangat menarik. Jadi saya ucap uh, terima kasih sekali lagi dan uh, saya berasa begitu uh, terhormat sebenarnya saya katakan tadi dan sebagai tuan rumah itu sebab tu saya pakai kain plekat sebab uh, saya nak uh, menunjukkan menampilkan uh, satu imej yang bersantai bersahaja Terima kasih. Terima kasih Datuk Seri dan isteri dan kita akan bersama dengan Datuk Seri lagi nanti dengan beberapa soalan. Sebelum itu kita kembali bersama dengan rakan setugas Haji Ahmad Nur Sulaiman berada di pentas utama. Silakan. Terima kasih Saudara Zainal Arifin Ismail tadi dengan tetamu istimewa kita. Baik. Kita akan berjalan dengan lebih jauh lagi nanti sekurang-kurangnya dalam satu jam kita akan selikan dengan al-Quran, kita akan selikan dengan nasyid dan tetamu istimewa kita yang dipaparkan oleh Saudara Zainal Arifin Ismail tadi. Baik, kita nak mulakan bual bicara al-kuliah kita pada petang ini dan saya ada Tansri di Dewan Banquet Kompleks Sri Perdana. Jadi uh, ingin saya tanyakan kepada Tan Sri uh, Ramai orang bercakap tentang Puan Jadi mungkin uh, Tan Sri dapat uh, bantu kami Untuk jelaskan apakah sebenarnya Yang dikatakan Puan itu Silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal bursalin Sayyidina wa mulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in سبحانك لا illa لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Terima kasih ke moderator yang maha berhormat Tuan Seri Najib dan Menteri Malaysia yang maha Bahagia, Bidai, Hormat, Tuan Seri Rahmah dan Datuk Tuan-tuan dan puan hadirin hadirat sekalian Kata wasatiyah itu dalam bahasa Arab Setiap perkataan itu ada punca asalnya. Nah, asal daripada wasatiyah itu ialah al alwas al yang diterjemahkan dalam bahasa kita secara anu no, maknanya ialah pertengahan. Tapi dari istilahnya wasatiyah itu dimaknakan dengan adil, sederhana ataupun yang terbaik itu makna wasatiyah. asas wasatiyah diambil dari firman Allah Subhanahu wa taala yang tadi telah dibacakan wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nas wa yakuna ar-rasul 'alaikum shahida dan demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam umat yang adil dan pilihan agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia dan agar Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi atas perbuatan kamu Al-Baqarah ayat 143. Wasatiyah juga mengandungi unsur-unsur tawazun atau keseimbangan. Pertama ruhiyah atau spiritual dengan madiyah material atau pardiyah individu dengan jama'iyah yang kolektif atau kumpulan waqiyah ya, konteksual dengan misaliyah idealism dan sabat konsisten dengan tagayur yani apa nama sabat yang ini konsisten dengan tagayur transformasi wasatiyah bukan jalan pertengahan untuk mencampur adukkan di antara baik dengan buruk adil dan zalim sama-sama ya, dilakukan dengan maksud mengumpulkan benar dan salah, ma'ruf dan mungkar buat baik dan buat jamak syiat ini tak betul yang selalu dilaksanakan orang baik dibuat buruk pun dibuat tapi wasatiyah ini bukan begitu ya mesti yang baik saja cuma dengan Allah Subhanahu wa taala wala talbisul haqqo bil batil wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun dengan kamu campur adukkan yang hak dengan yang batil dan jangan kamu sembunyikan yang hak itu sedang kamu mengetahui akan akan, akan perbuatan itu tak betul surah al-baqarah ayat 42 jadi dari segi ayat ini kita melihat bahawa al-wasatiyah itu hanya membezakan di antara dua pihak tadi ya tadun maknanya kalau ruhiyah dengan madiyah tawadun kita ada unsur ruhiyah dan unsur madiah kebendaan tidak dinapikan tidak dipakai hanya satu begitu juga perdiah diutamakan orang perorangan pun juga kita mesti mengutamakan jamaiah itu dia menjawab. tawar jenja awaknya punya dengan idealisme yang benar itu mesti dia anu apa nama dia, dia tidak sahabat jadi tagayur dengan perbedaan mesti ada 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 perimbangan yang dilakukan dalam dalam kehidupan kita. Kalau kita mencampur adukkan antara keduanya itu sudah jadi salah. Setengah-setengah. Patut -setengah, itu Islam tidak mau. Tak boleh dicampurkan benda yang baik dengan benda yang buruk. Benda yang hak dengan benda yang batil. Ya, mesti dilakukan dengan apa nama yang baik saja. Kita tak boleh campur. Buruk tetap akan mendapat balasan buruk baik perasan yang baik itu hendak letakkan persetujuan dengan wala talbizul haqq bil batil jangan sekali-kali kita mencampurkan yang hak yang batil ya umpama saya bagi contoh sampai waktu jumaat bergegar kita ke masjid tapi hari Sabtu bergegar pula kita pergi cari namba itu mencampur adukkan hidup kita dengan apa nama dengan yang hak dengan yang batil ini tak boleh dibuat begitu begitu juga kita memberi salam bila bertemu tapi jangan di belakang kita mengumpat itu haram hukumnya tak boleh itu tak tahu kita yang dijaga dalam syaraknya dan itu yang diperakan oleh Allah Subhanahu wa taala terima kasih tentang itu tadi uh, huraian maksud uh, wasatiyah pengertiannya dan sebagainya baik satu penerangan yang cukup jelas baik kita akan bersama rakan setugas Zainal Arifin Ismail silakan Zainal terima kasih Haji Ahmad Nusaiman satu soalan yang kita akan tanyakan kepada Perdana Menteri. Sebagai seorang ketua negara, pentadbir nombor satu di Malaysia, negara yang dihuni oleh pelbagai agama, pelbagai bangsa, kaum latar belakang, bagaimana Datuk Seri melihat konsep wasatiyah ini boleh dilaksanakan hingga boleh diterima oleh mereka yang bukan beragama Islam? Datuk Seri. Ya, yeah, um, konsep wasatiyah ini adalah uh, satu gagasan yang bersifat uh, uh, komprehensif dan menyeluruh. Uh, Srimana Tan Sri Harun Sani sebut tadi, dia menjurus kepada uh, bagaimana kita boleh membentuk uh, umat yang terbaik. Uh, dalam konsep umat yang terbaik ini, uh, bukan saja maknanya hubungan sesama umat Islam sahaja tetapi bila kita berlaku adil ni kita mesti berlaku adil pada semua pada umat Islam kita berlaku adil pada yang bukan Islam kita berlaku adil kerana itu perintah Allah pada kita dan dalam hubungan ini contoh yang terbaik teladan yang terbaik ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh jadikan sebagai teladan kerana Rasulullah sendiri uh, menghormati agama-agama lain uh, Kita tahu dalam sirah Rasul bagaimana bila jenazah seorang uh, yang beragama Yahudi uh, uh, Melalui depan uh, Rasulullah, Rasulullah bangun dan tunjuk hormatnya uh, Dan uh, bila sahabatnya tanya kenapa, wahai Rasulullah kenapa Rasulullah buat demikian Rasulullah jawab bahawa saya menghormati dia sebagai seorang manusia. Jadi nilai kemanusiaan itu tinggi dalam Islam dan ia terangkum dalam konsep wasatiyah. Jadi kalau kita mengamalkan kita akan jadi umat yang terbaik dan umat yang terbaik itu bererti bahawa kita akan disanjungi oleh orang bukan Islam juga. Jawapan yang saya kira sangat menarik dan seperti kita tahu bahawa ketika pentadbiran Rasulullah SAW di Makkah dan di Madinah orang Yahudi misalnya tidak ditindas sehingga pentadbiran Rasulullah itu dilihat sebagai satu pentadbiran yang sangat adil dan saksama. Begitulah indahnya konsep Ustaziah ini dan kita kembali bersama dengan rakan setugas Maknur Sulaiman dengan Mufti Perak Tan Sri Harusani Zakaria di pentas utama silakan. Terima kasih rakan setugas saya Zana Ismail. Saya sebenarnya sangat teruja mendengar jawapan daripada uh, panel kita dan juga yang amat berhormat uh, Menteri. Dan saya fikir ini merupakan satu sejarah yang sangat besar kepada program Al-Kuliah sendiri. Tapi banyak lagi yang akan kita kupas selepas ini. Jangan ke mana-mana teruskan bersama kami dalam rancangan Al-Kuliah dan kita akan jumpa selepas ini. Pastikan bersama kami dalam rancangan Al-Kuliah di TU3. Kita berehat dulu seketika. Alhamdulillah saudara, selamat uh, kita bersama kembali lagi dalam rancangan Al-Kuliah ini bawakan siaran-siaran langsung dari Dewan Bangkit Kompleks Sri Perdana Putrajaya dan uh, dengan topik yang hurai, kita kurakan itu Jalan Kesedanaan. Dan uh, saudara, sesungguhnya banyak sekali yang akan uh, kita perkatakan dalam pertemuan selama satu jam ini telah pun kita kurakan sebagian tentang wasatiyah dan juga uh, amalan wasatiyah dalam uh, penerimaan dan sebagainya. Dan baik, kita akan bersama dengan Tan Sri sekali lagi. Hmm untuk soalan berikutnya Sri Kita sering menemui tentang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengingatkan umat baginda agar sentiasa bersikap sederhana dalam setiap hal. Jadi pada pandangan Sri kenapa baginda sangat menekankan sikap kesederhanaan itu dalam dalam kesejahteraan kehidupan kita? Ya. Pertama ialah ya kerana Allah Subhanahu Wa Taala sendiri dalam al-Quran ya banyak ayat-ayat yang mendekankan supaya kita bersikap sederhana. Sebagai seorang yang mukmin, kita wajib beriman dan wajib kita beramal dengan demikian. Umpamanya kita lihat wala <tuk unga> taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast fa taq'uda maluman mahsura. Jangan kamu jadikan belenggukan tangan kamu di leher kamu. Ya. Wala tabsutha kullal bast mananya jangan kamu jadi terlalu kedekut sehingga tangan tak terhulur kepada siapa-siapa tapi jangan pula kamu menghulurkan keseluruhan begitu kamu nanti akan jadi apa nama dihina orang dan akan menyesal keadaan itu jadi manis sederhana untuk kita berderma pun kita memberi paput mesti secara sederhana tidak keterlaluan begitu dalam firman Tuhan dalam firman lagi wa iza wal ladzina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama itu dalam surah al-furqan ayat 67 walladziina idza anfaqu orang-orang yang apabila dia membelanjakan hartanya memberi nafkah kepada istri anak dan apa nama keluarga sebagainya atau memberi bantuan kepada orang ya lam yusrifu tidak dia membazir tidak membazir walam yaqturu tapi tidak pula kedekut ha, ya, kedekut wa kana baina zalika qawama antalah dengan secara pertengahan sederhana kita memberi nafkah secara sederhana kita beri apa nama kalau kita menyimpan uang pun kita secara sederhana supaya jangan kita jadi nanti jadi keadaan kita jadi kecil-kecil bahkan dalam ibadat pun kata Tuhan dalam Quran wala tajar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila jangan kita baca lengkap Adam sembahyang tu menjerit. Baca bismillahirrahmanirrahim jangan. Ya. Tapi jangan pula tak orang tak dengar. Ah seperti bainaza sabila ya. ditanya tengah-tengah seperti yang syekh baca tadi. Ya, supaya orang dengar dan tak terkejut, kita pun rasa tidak serak. itu disuruh supaya begitu. Jadi itu perintah daripada Allah Subhanahuwataala. Dan kesederhanaan inilah yang sebenarnya akan membawa hidup manusia lebih selesa, hidup manusia lebih aman, lebih hidup manusia lebih tenteram. Karena dalam semua hal, kalau kita dalam kesederhanaan dalam kita memberi nafkah ya, kepada keluarga, kepada anak, istri dan anak bapa kita, maka kita akan mendapat kasih sayang yang sentiasa. Tapi kalau keterlaluan, bangkali anak-anak jadi melampau dan sebagainya. Begitu kalau kita belanjakan kepada rakyat pun, kepada orang ramai kita bagi tabur duit banyak, buat kenduri kita tak berhenti. Lama-lama dia tak jadi kerja apa. Ini jadi tak boleh kita buat secara begitu. Mesti secara sederhana dia kata. Itu apa? Begitu dalam ibadat, begitu dalam perusahaan, dalam per pekerjaan. Jadi dalam semua kehidupan dalam kehidupan kita ini yang sebaiknya secara sederhana. Umpamanya sebagai contoh dalam ibadat pun Ya, pernah satu ketika tiga orang sahabat datang ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya berkenaan dengan ibadat Rasulullah. Jadi jawab, jawab apa pun Siti Aisyah dia kata akhlakul Quran. Kemudian apa nama didengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah keluar mengatakan, ya, aku dia kata tiga orang ni berkata selepas itu, kita mana boleh nak ikut Rasulullah. Yang seorang kata, saya akan puasa selama-lamanya Tidak mahu lagi dah batal, tiap, tiap hari nak puasa Yang seorang kata, saya akan Tiap-tiap malam kiamul lain Tak mahu maknuh, tak berhenti Dan yang seorang kata, seumur hidup saya tak akan kahwin dah Rasulullah keluar Dia kata, kamu dengan kata-kata kamu Aku berjaga malam Dan aku juga tidur Maknanya, selang semalam juga Berjaga atau selama dua malam Berjaga, bermalam tidur tiga Malam tidur dan aku kata Rasulullah SAW puasa dan aku juga makan. Maknanya makan bukan puasa hari hari, bukan hari hari puasa. Jadi berselang selang puasa. Sehingga Rasulullah mengatakan sebaik baik puasa itu sembah, sembah Nabi Daud. Sehari puasa, sehari tidak puasa. Jangan sampai terlaluan. Dan tak begitu juga apa namanya? Aku kawin. Ya, aku kawin. Maknanya ber beristri. Jadi di sini Muhammad Rasulullah SAW memberikan pesan kepada kita, jangan kita keterlaluan dalam beragama. Pelulu pel kita keterlaluan, keterlaluan dalam agama pun dilarang oleh syarak. Itu tak boleh dibuat. Jadi kita lihat sehingga kita nak saya nak apa nama Abdullah bin Omar bila sampai tua dia tak dapat nak puasa hari badan dah lemah dia menyesal dia kata sepatutnya makin tua makin kuat ibadat tapi sekarang makin tua makin kurang ibadat kerana dulu terlampau sangat Dah tak tua tak lah. Jadi maknanya makin merosot ibadat tu Tak baiklah Biarlah kita secara sejajar Itu yang dikandaki oleh syarang Sehingga Rasulullah juga memberi amalan Iyakum wal gulu fid din Fa innama ahlaka mankana qablakum al gulu fid din Tidaklah kamu kata Rasulullah SAW ya, Jauhi daripada melampau Gulu, mana melampau dalam agama Karena telah biasa, dah binasa mereka yang sebelummu disebabkan melampaunya mereka dalam agama. Itu ah, diingatkan. Mana orang dulu dah binasa kerana melampau dalam agama. Ini adalah melampau sangat. Nanti kita akan ceritakan di belakang kena dengan pelampauan yang berlaku ini insyaAllah. Baik, terima kasih Tan Sri. Satu huraian yang jelas dan barangkali akan menjadi nilai tambah yang cukup baik kepada kita untuk memahami, mentafsirkan dan pelaksanaan wasatiyah itu sendiri. Bukan hanya dihayati oleh pemimpin tetapi bahkan kita juga rakyat harus memahami dengan sebaik mungkin. Baik, apa cerita dari Zainal Arifin Ismail? Silakan. Terima kasih rakan setugas Haji Ahmad Nuh. Apabila kita mendengar penerangan yang diberikan oleh Tan Sri Husani, seolah-olah kita berada di masjid atau surau. Setiap butiran kata-katanya itu begitu padat sekali. Jadi Datuk Seri, uh, orang kata kalau kita berkata kosong, tak ada artinya. Sebab kata orang cakap tak serupa bikin, jadi kita perlukan bukti. Kalau saya tanya contohnya dalam pentadbiran Datuk Seri inilah. Kalau kita nak beri, Datuk Seri boleh berikan contoh supaya orang boleh lagi faham dan dan lebih jelas lagi Apakah contoh-contoh dalam pentadbiran Datuk Sri Yang boleh digambarkan bahawa konsep wasatiyah ini dilaksanakan Seri? Sri ya, Saya saya nampak um, Ada satu contoh Yang uh, amat uh, ketara uh, Bagaimana Intipati pada konsep wasatiyah itu kita Amalkan dalam uh, pentadbiran uh, Terkini Ya ini uh, Bila kita beri sesuatu Bantuan pada rakyat Uh, kita mesti beri dalam lingkungan kemampuan kita uh, umpamanya kita bagi uh, bantuan rakyat satu Malaysia yang dapat sambutan yang uh, cukup memberansangkan RM500 pada mereka yang berpendapatan RM3,000 ke bawah kita bagi RM100 uh, 100 pada setiap pelajar sekolah uh, kita kita bagi buku voucher pada pelajar-pelajar di peringkat uh, uh, pengajian tinggi Semuanya kita buat ni dalam lingkungan kemampuan kita. Maknanya kita ada keseimbangan di antara apa yang patut kita lakukan dan kemampuan kita. Macam juga seperti uh, mana Tan Sri Harun Sani sebut tadi, kita buat sesuatu uh, amalan yang baik pun uh, kalau kita nak uh, melakukan amal jariah ke, hatta kita buat ibadat pun, ibadat khusus pun, dia ada dalam lingkungan batasnya. Uh, jangan sehinggakan kita uh, Melakukan sesuatu yang membawa, membawa mudarat Pada diri kita, keluarga kita Harta untuk negara kita Jadi maknanya kita buat Kita bagi bantuan Kerana kita telah mentadbir negara kita dengan baik Dan kita mampu buat demikian nah, Jangan sekali-kali kita menjanjikan sesuatu Yang uh, tak mampu kita laksanakan nanti Semata-mata kita kata nak, nak meraih Uh, sokongan. Katalah kita nak jadi popular. Kita janji ini, janji itu. Uh, sehingga kan apa yang kita janji itu, kita dalam kepala kita sendiri tahu tak mungkin kita dapat laksanakan. Uh, dan termasuk orang yang ada uh, fikiran yang uh, rasional pun tahu tak mungkin dilaksanakan. Itu bertentangan. Uh, bukan saja janji tak akan dikotakan tapi itu bertentangan dengan konsep osatiyah dan lazimnya ia akan memakan diri sendiri pula Datuk Seri. Jadi kalau nak saya saya kira lah kesedaran gerakan kesedaran ini sebenarnya dah lama uh, diamalkan dalam pentadbiran Datuk Seri. Tetapi kesungguhan tu belakangan ini lebih nyata dengan kewujudan niat untuk mewujudkan Institut Ustaziah ataupun Terus. kerusi Ustaziah di Universiti Melayu. itu sebagai pemangkin kepada gerakan kesedaran dalam pentadbiran Datuk Seri. Ya. Jadi kita akan sambung lagi pembincangan dengan Perdana Menteri. Kita bersama dengan Ahmad Nur Sulaiman bersama dengan Tansi Harusani. Terima kasih rakan setugas Zainal. Jadi saya fikir jawapan-jawapan uh, itu tadi sebenarnya sangat memberi kupasan yang sangat baik dan membuka minda kita. Muslim Muslimat yang ramai Allah sekalian, mari kita sirami jiwa dan ilham kita dengan irama yang sangat menggetarkan jiwa. Oleh itu apakah kalau kita dengarkan, apakah pula yang akan disampaikan? oleh uh, anak muda kita Hafiz Hamidun sama-sama kita dengarkan dengan sepenuh jiwa dan perasaan kita silakan Hafiz Alhamdulillah, saudara, terus bersama kami lagi di al kuliah dan kita masih lagi bercakap, mengupas dan memperkatakan mengenai. Topik yaitu jalan kesederhanaan dan di dewan yang sebaik indah ini kita himpunkan kita gabungkan bukan saja pemimpin tertinggi bahkan juga ulama untuk bersama-sama kita pada hari yang penuh dengan mulia dan keberkatan dalam sebuah majlis ilmu ini baik kita teruskan dengan labuh bicara kita pada petang ini saya beralih kepada Tansri baik Tansri saya ingin bacakan sedikit uh, tentang maksud firman Allah subhanahu taala jadi ya uh, petikannya Maksudnya dan demikian pula kami menjadikan kamu umat Islam Umat yang adil dan pilihan Agar kamu menjadi saksi di atas perbuatanmu Jadi saya rasa ini sangat menarik dengan topik kita Mohon Tan Sri Huraikan Silakan Ya Wa kadalika ja'alnakum ummatan wasata Litakunu syuhada ala nas Wa yakun rasul alaikum shahida. dan demikianlah bagaimana kami telah memimpin kamu ke jalan yang lurus kami jadikan kamu wahai umat Muhammad satu umat yang pilihan lagi adil kalau kita membaca sejarah sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah dulu ada beberapa umat umat umpamanya umat Nabi Musa alaihi salam yang diturunkan kepadanya Taurat dan umat Nabi Isa alaihissalam yang diturunkan kepadanya Injil. Umat Nabi Musa atau syariat Nabi Musa menekankan soal kebendaan, soal mencari harta, ya, mengumpulkan harta dan beribadat dengan harta untuk membentuk harta. Jadi itu yang dibuat oleh orang-orang Yahudi. Mereka mengumpulkan harta, cari harta banyak-banyak. Tapi mereka ingkar apabila banyak harta mereka ingkar dari pemerintah taat Tuhan untuk membangunkan manusia dan seluruhnya. Bahkan mereka telah melakukan penzaliman dengan apa nama memakan riba dan juga menzalimi orang-orang lain. Ini yang berlaku. Jadi oleh kerana dalam syariatnya terlalu yang ditekankan soal benda dan sesikit berkenaan soal akhirat orang-orang Yahudi berpendapat bahawa mereka itu walaupun melakukan kesalahan makan riba atau apa nama menelimi orang semata untuk mengumpul harta masih lagi katanya kami mengikut perintah Tuhan. Kali kalaupun kami melakukan sedikit kesalahan untuk tujuan ini kami akan masuk surga masuk neraka cuma sedikit saja. Dia dia sebut sendiri dalam dengar, dengar, dalam dalam diri dia dia kata dia akan masuk surga atau masuk neraka ayyaman ma'dudah. Ma untuk beberapa hari yang tertentu saja lepas tu dia keluar daripada neraka. Seakan-akan so, dia umat yang terbaik katanya. Berbeza dengan umat lain langsung tak masuk syurga. Sedangkan umat kita lihat kita lihat umat Nabi Isa pula syariatnya menekankan soal rohi, kerohanian semata-mata. Ya, kurang sangat pasal soal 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 apa? Ini, kebendaan. Ya. Maka kerana itu kita lihat dia mereka membina biara-biara ya, mantik padri-padri dan sebagainya, semuanya ini untuk mereka bertapa dalam dalam apa dalam dalam biara atau dalam, dalam gereja. Itu. Kemudian apa nama tak boleh kahwin, tak dibenarkan kahwin, kerana itu nafsu. Jadi kekas Tapi manusia mana yang telah diberikan apa nama diberikan nafsu ini boleh tahan dibunuh nafsu? Ya, kerana itu penipuan terlalu banyak. Ha? Lahirlah asylum dan macam-macam. Dan ini menjadikan orang-orang orang-orang Kristian asalnya hidup papa miskin, karena yang dipentingkan ialah kerohanian. Ya. Tapi apabila mereka lewat, mereka telah terpengaruh dengan persapah Yunani, ya, maka mementingkan mem soal pemikiran itu, kebebasan pemikiran. Jadi mereka telah meng menganut satu pahaman liberal dalam berpikir. Dan itulah mereka mencampuri soal politik. Bila mencapai soal politik, maka mereka pisahkan antara agama dengan dengan politik, dipisahkan langsung. Itu kerana itu cara hidup mereka sudah berbeza, liberal hidupnya, Yang membentuk apa kehidupan uh, langsung tak terikat dengan agama lagi dah. Pembangunannya kita kata, dan dalam bentuk pemerintahan diciptakannya pemerintahan dipanggil demokrasi. Dalam apa nama ekonomi dipanggilnya apa nama? Ini sekulerisme asciklar, asciklar, dipakai kan? dalam bahagian ekonomi, kemudian dalam kehidupan sosial juga kita lihat secara global dibuat ini yang membuatkan mereka hidup kacau itu. Tapi bila kita tersebut Yahudi sampai sekarang pun semua akan ingat Yahudi ini satu bangsa yang kaya, punya duit yang banyak. Dan sebelum itu juga telah lahir agama Hindu. Agama Hindu ini ada dua pasah. Pasal yang pertama juga menekankan soal kerohanian dan berpendapat bahawa hidup ini hanya maya, ya, hanya khayalan. Maka itu tak penting. Yang penting kita mesti menjaga kerohanian. Kemudian sampai kepada pasal beda. Pasal beda menekan sangat sebenda yang serupa tapi sedikit apa namanya sedikit kepada kebendaan. Ya. Karena itu kita lihat dalam agama Hindu lebih banyak penyiksaan kepada jasad. Penyeksaan kepada jasad. Tapi pada asalnya penyeksaan pada jasad mereka bukanlah teruk sangat. Tak teruk sangat. Cuma lebih banyak beribadat dan lebih banyak berpuasa itu yang dilakukan. Dan akhirnya oleh kerana dosa banyak dilakukan oleh lidah, maka pada satu perayaan dipanggil tai pusam itu cucuk lidah dengan jarum. Itu aja. Tak lebih daripada itu. Kalau lebih daripada itu itu sudah dipanggil bid'ah bidah dalalah pada dia ya, Itu yang dikatakan pada dia. Adik kita dia lihat perbezaan. Maka selepas itu datang pula Buddha. Ya Gautama Buddha. Gautama Buddha juga memutihkan kerohanian. Tapi kurang penyeksaan. Tapi dalam bentuk apa badan dengan hanya banyakkan banyak bertapa. Ya dengan cara duduk yang tertentu dan sebagainya. Itu ajaran Buddha. Ajaran Buddha. Maka datang Islam. Islam memberikan pertengahan. Tentunya mesti seimbang. Maknanya kehidupan kita di dunia kita mesti menerima hakikat kita mempunyai badan untuk hidup. Badan perlu kepada makanan. Itu. Tapi kita tidak juga kita mempunyai ruh untuk kita apa nama mempunyai uh, kata tenaga kekuatan dengan kita pegang kepada yang menciptakan. Itu dua itu seimbang. Jadi pasal itu kita didatangkan ke dunia ini disebut oleh Rasulullah SAW. Ya, kita datang ke dunia ini pasal yang kedua hidup kita. Kita manusia ini lima pasal sebenarnya. Pasal pertama di alam azal, pasal kedua alam dunia, pasal ketiga alam kubur, pasal keempat alam akhirat, pasal kelima alam jaza. Jadi dalam pasal pertama dulu kita telah buat perjanjian dengan Tuhan yang kita menerima pelantikan sebagai khalifah. Khalifah mana? Mentadbirkan alam, mengangkat benda alam. Jadi bila kita turun, ke dunia ini kita mesti bekerja. Pasal tu Nabi kata kita hidup di dunia ini untuk bekerja untuk akhirat. Jadi setiap pekerjaan kita ini adalah dalam bentuk kita membangun manusia, manusia alam, membangun manusia semuanya dengan ibadat, tapi tidak melupakan ibadat kepribadian. Pasal itu kita lihat. Kalau kita semayang, jasad kita rukuk, kita berdiri tegak, kita sujud, itu jasad. Tapi tidak diterima kalau tidak ada rohani. Pasal itu dia kata khusyuk. Qad aplah man apa nama? Qad aplah mukminun alladzina hum fi Hanya berjaya orang yang sembahyang dan khusyuk dalam sembahyangnya. Kalau tak khusyuk dah tak terima. Pasal itu dia mesti dirangkumkan dua. Begitu kita buat kerja, bekerja kita, walaupun kita kerja apa pun peringkat kita. ...maka dianggap sebagai... ...kalau yang umum dipanggil pardu kipayah. Kalau yang khusus itu dipanggil parduain. Yang kipayah ini lebih berat... ...lebih berat dosanya daripada parduain. Itu lebih berat. Ya, macam pula kita kata jadi bekerja sebagai... Uh, ...ahli politik atau pentadbir negara. Itu dia ibadat. Selama mana kita tadi melahirkan wasatiyah. Adil. Jujur. Tepat. Kita membina mengangkat ya, itu, itu kita nak laksanakan. Begitu seorang seorang tentera dia juga melaksanakan pertukipaya. Mesti jujur menjaga ketenteraman dan begitu sebab pasal itu Islam tidak pernah menetapkan mufti masuk syurga orang Tak pernah menetapkan begitu. Kalau dia jujur, dia menyatakan yang benar dan dia melakukan dengan ikhlas kerana Allah, maka itu hak dia. Tapi kalau dia menggah pada apa? Nak tunjuk aja. Apa Ahmad cara dapat Seperti so, itu juga imam Imam tu pun dia beri warning oleh Abang Rasulullah Kalau imam itu jadi imam Dibenci oleh makmum dia pertama masuk neraka ha. Jadi mesti dia imam itu Seorang adil yang menunjukkan itu Pasal dia memimpin Dan pimpinan dia mesti betul pimpinan dia Mesti berilmu saja. Itu yang dibentuk oleh apa nama oleh apa nama wasatiyah dalam maksud. Jadi agama yang kita dibagikan itu agama yang adil, agak yang pertengahan itu sifat kita. Tak boleh kita berlaku zalim atau sebagainya. Ini bertentangan dengan ya. Jadi itu yang dimaksudkan wasatiyah. Pasal itu kemudian dijadikan kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna ta bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Dengan sebab itu kamu diangkat menjadi umat yang terbaik dan antara umat-umat yang pernah dilantik oleh Tuhan di atas dunia ini. Ya, tak muru Nabi Maruk, kamu nyuruh pada kebaikan. Pantan hawan anil mungkar, mencegah kemungkaran. Batuk minu Nabi Allah, beriman dengan Allah. Itu bahawa kita akan jadi cukup baik dalam hidup kita. Wallahu a'lam. Baik Tuan Zee, terima kasih. Itu dia tadi ya uh, huraian dan juga uh, pembukaan minda yang cukup baik untuk kita memahami tentang ayat. ayat yang telah pun ditafsirkan sebentar tadi. Baik kita nak dengarkan uh, betapa indahnya alunan Al-Quran dan ini mungkin daripada surah Ali Imran ayat 102 hingga 108. Kalau telah pun sedia, hayati dengan penuh keindahan dalam hati dan perasaan kita. Bersama dengan Syekh Karim. Silakan. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمه الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير، ولتكن منكم يدعون إلى الخير، يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وأولئك هم المفلحون، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهُ وَتَسْوَدُّ وُجُوهُ فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين بيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك <تسخين> آيات <تسخين> <تسخين> الله <الحمد> <الضحن> نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما <العظ في> للعالمين. صدق الله العظيم. الحمد لله. Kita masih lagi bersama dalam rancangan Al-Kuliah yang dibawakan secara langsung dari Seri Perdana Kediaman Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Purazak dan isteri Datin Seri Rosmah Mansur dengan tajuknya konsep kesederhanaan. Seluruhnya Allah ini maha adil. Setiap hambanya diberikan kelebihan tertentu. Contohnya suara yang sedap diberikan kepada orang seperti Ahmad Nur Sulaiman. Kelebihan ilmu kepada Tantan Seri Harusani dan kebijaksanaan agama kepada Syekh Abdul Karim dan juga kadang-kadang bakat kepimpinan seperti Datuk Seri. Saya nak tanya kepada Datuk Seri, apakah daripada kacamata Datuk Seri, bagaimanakah reaksi dan penerimaan orang ramai yang Datuk Seri jumpa sama ada di dalam ataupun luar negara tentang konsep kesedaran ini? Uh, alhamdulillah uh, sejak saya mengenengahkan uh, konsep uh, wasatiyah ini Uh, pertama kali saya terbuka dua tahun yang lalu di uh, New York Masa-masa bersatu persidangan di Di mana saya telah berucap dan saya telah uh, uh, melontarkan uh, konsep Mosotiyah ini uh, Sambutannya cukup uh, menggalakkan uh, uh, Yang terkini di uh, persidangan ASEAN uh, uh, yang ke-20 di Phnom Penh yang baru sudah ini uh, telah diterima sebagai uh, maknanya kertas wasatiyah itu, konsep paper wasatiyah itu diterima oleh ketua-ketua kerajaan uh, ASEAN uh, Bila saya tahun sudah uh, saya bercakap di uh, uh, Brussels uh, berkenaan dengan uh, wasatiyah, banyak pemimpin-pemimpin negara Eropah uh, beritahu pada saya bahawa mereka sambut dengan cukup positif ya. Dan saya melihat cabaran pada umat Islam ni ialah untuk kita menghilangkan persepsi negatif terhadap umat Islam dan Islam sebagai satu agama tu yang dikaitkan dengan keganasan dengan kefahaman yang ekstrem dan sebagainya. Jadi bila kita eh uh, mendengarkan tentang uh, Islam sebenarnya Islam yang sederhana Islam yang menolak uh, uh, kefahaman yang ekstrim dan uh, keganasan dan sebagainya. Jadi apa yang di uh, persepsi barat terutama sekali sehingga ada istilah islamofobia itu uh, dapat kita beri satu satu jawapan yang uh, tuntas tentang apa sebenarnya erti Islam itu. Jadi kalau kita ini baru peringkat permulaannya, jadi kalau kita terus uh, menyemarakkan lagi, memperkasakan lagi kefahaman mengenai wasatiyah ini, saya percaya lambat laun orang akan lihat uh, Islam itu sebagai satu agama yang cukup uh, indah, satu agama yang uh, cukup mulia dan satu agama yang sejajar dengan nilai-nilai kemanusiaan. Jadi ini saya anggap sebagai sumbangan Islam kepada manusia sejagat dan juga sebagai satu kefahaman yang boleh dijadikan sebagai landasan untuk menyelesaikan permasalahan dunia. umpamanya masalah orang Palestin yang yang dizalimi ya. Jadi kalau pihak kerajaan Israel boleh menerima konsep kesederhanaan itu dari segi pendirian mereka, maka masalah yang begini kompleks pun boleh kita cari titik uh, penyelesaiannya. Terima kasih begitu penjelasan daripada Datuk Seri Umar Najib tentang konsep wasatiyah. Uh, kalau benarlah dan berhasillah perjuangan Datuk Seri ini maka insya-Allah imej Islam sebagai Islam sebagai agama yang ekstrem itu dapat dikikis daripada kacamata dunia uh, pandangan yang negatif itu. Baiklah, makan kuaci sambil sendawa. Sekatan ini daripada saya. Terima kasih. Hmm. terima kasih Zainal. Saya tak reti nak balas pantun ni. Baik, tunggu sekejap kita ucapkan ribuan terima kasih banyak kepada khususnya kepada yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Turaza. Selamat menjalankan tugas Datuk Seri dan juga terima kasih kepada rakan-rakan ahli -rakan, uh, panel pada kali ini dan ingat jumpa lagi hala, jumpa lagi al kuliah pada minggu harapan dengan topik hulur atau tidak. Sekian wabillahi taufik wadayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.